Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni, jom sebelum tu aku nak cakap, korang kena subscribe dulu channel aku and tekan notification untuk video yang akan datang. No worries, free, just free. Okay, remember to like, comment below. So mana-mana yang korang rasa macam aku ada kurang buat, macam kurang tunjuk show off the unboxing aku buat, korang boleh komen kat bawah. No worries, aku akan baca insyaAllah. And aku follow my IG. Di sana aku ada buat review buku, but korang boleh tengok yang mana aku recommendkan buku yang mana okay. And aku ada buat blog aku sendiri, di mana aku tulis sendiri. And kalau korang ada free time untuk baca, silalah baca, aku tak halang pun. And jom kita tengok apa yang aku beli. So aku tak cakap banyak sebab aku tahu aku cara cakap yang membosankan. Dan inilah, biasa aku kan buat muka macam berkerut. Actually kalau biasalah, kalau dah beli online, beli tu memang oh yeah aku dapat barang, yeah. Tapi bila korang dapat, and then bila korang perasan duit korang dah terbang lah. So kena bekerja keras kumpul duit untuk beli barang aku. Ya, ini ya. So jom kita unboxing sekarang. Jom. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角
video unboxing aku kebanyakannya memang komik, dan komik yang paling aku suka adalah Majlis Manis Coklat ya. So aku memang nak kumpul komik tu, memang aku suka sebab dia coklat kan. Kalau aku baca memang aku macam rasa lapar. So dari mana korang nak tahu aku beli dari mana? So macam biasa, link ada kat bawah. So korang just tekan situ. Don't worry, aku ada mana-mana. Kalau aku unboxing, aku akan tunjuk link, share link, okay guys. So aku tepuk tangan tadi aku sendiri. Tiba. So actually itu saja untuk video aku. Remember untuk subscribe, like, comment and share. Kalau korang rasa aku cakap macam membosankan, aku minta maaf lah, sebab memang cara aku cakap memang macam ni. Aku nak fake macam lagi kan? Takkan aku nak fake hari ni macam itu kan? No. Okay guys, terima kasih kepada yang dah subscribe. Aku really appreciate sangat. Aku rasa aku belum nak buat giveaway lagi, sebab aku rasa aku belum cukup duit untuk beri korang apa-apa kan. So aku just bercakap daripada video ini. Aku sangat appreciate sangat kepada sesiapa yang subscribe, like, komen. Okay, thank you very much sangat. Kepada kawan-kawan aku yang tempat dulu aku kerja, yang korang masih support aku, masih tengok lagi, terima kasih. And my family dan orang special aku adalah kan. Terima kasih banyak sangat amnya. Okay, bye guys. Assalamualaikum. Jumpa next week insya-Allah. Next video lah kita cakap.